Hai, Assalamualaikum murid-murid. Hari ini kita akan belajar satu standard kandungan dalam bab 1 iaitu 1.2 penyiasatan saintifik. Kita boleh memplot graf berdasarkan data penyiasatan saintifik untuk mentafsir bentuk graf dan seterusnya menentukan hubungan antara dua kuantiti fizik. Kita akan meneliti bentuk-bentuk graf dan tafsiran yang diberikan. Okey, untuk tafsiran bentuk yang pertama, iaitu apabila graf bermula dari asalan dan graf tersebut adalah graf garis lurus. Okey, murid-murid boleh lihat apakah tafsirannya. Okey, bagi graf ini, hubungan antara dua pemboleh ubah dikatakan Y berkadar terus dengan X dan juga graf ini mempunyai kecerunan yang positif. Okey, macam mana nak kira kecerunan tu, murid-murid? Kita akan menggunakan satu rumus iaitu kecerunan graf M sama dengan del Y bahagi del X dan M iaitu kecerunan sama dengan perubahan pada paksi Y bahagi perubahan pada paksi X. Okey, ini menunjukkan bahawa Y2 iaitu koordinat Y2 tolak Y1 ya, dibahagikan dengan X2 bahagi X1. Persamaan garis lurus yang terlibat adalah Y sama dengan MX. Ini adalah kerana pintasan pada paksi Y adalah sifar. Okey, murid-murid, bagi graf yang kedua pula ialah apabila graf ini tidak bermula dari asalan, ya, tidak melalui asalan dan mempunyai kecerunan positif. Okey, tafsiran grafnya ialah Y bertambah secara linear dengan X. Kecerunan graf M adalah sama ya, iaitu del Y bahagi del X sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Tapi apa yang murid-murid perlu perhatikan, bentuk segitiganya pastikan tidak diambil sehingga Y1 adalah sifar ya, kerana ia tidak bermula dari sifar. Okey, dan pintasan pada paksi Y sekarang bukan lagi sifar tetapi mempunyai nilai iaitu C. Dan persamaan garis lurus yang terlibat adalah Y sama dengan MX tambah C. Okey, bagi graf yang ketiga. Jenis graf ini adalah graf garis lurus yang tidak melalui asalan dan mempunyai kecerunan negatif. Okey, graf ini ditafsirkan sebagai Y berkurang secara linear dengan X. Okey, kerana kecerunannya negatif. Bermakna kalau kita bacalah ya, apabila X bertambah, Y berkurang. Itu maksud Y berkurang secara linear dengan X. Okey, seperti juga dua graf sebelum ini, kecerunan M sama dengan del Y bahagi del X. Okey, di mana Y2 tolak Y1 akan menghasilkan nilai negatif kerana Y2 lebih kecil dari Y1. Perhatikan baik-baik murid-murid. Dan X2 seperti biasa tolak X1 adalah positif, bermakna nilai kecerunan ini menjadi negatif. Dan pintasan pada paksi Y adalah C di mana persamaan garis lurus menjadi Y sama dengan MX tambah C. Okey. Bagi graf yang keempat, ya. Graf ini bukan lagi graf garis lurus. Okey, terdapat dua jenis graf lengkung, ya. Graf melengkung melalui asalan kedua-duanya, tetapi satu graf ya, melengkung ke atas, satu graf melengkung ke bawah. Jadi, garis melengkung melalui asalan mempunyai kecerunan, walau bagaimanapun kecerunan masih lagi positif. Jadi, graf ini boleh dikatakan hubungan antara Y dan X, iaitu Y bertambah dengan X. Okey, bagi graf yang kelima pula. Kedua-dua graf ini adalah graf melengkung. Ya? Jenis melengkung dan tidak melalui asalan dan mempunyai kecerunan negatif. Okey, dan graf ini boleh dikatakan, ditafsirkan sebagai Y berkurang dengan X. Okey, murid-murid, bagi graf yang keenam, okey, satu graf bertajuk Y melawan X. Manakala, satu lagi graf bertajuk Y melawan 1 per X. Okey, bagi graf Y melawan X, bentuknya adalah lengkung. Manakala, graf Y melawan 1 per X adalah graf garis lurus bermula dari asalan.
Okey, apa yang kita boleh katakan tentang graf ini ialah bagi graf melengkung dengan kecerunan negatif yang tidak memintas paksi. Okey, dan bagi graf garis lurus iaitu y melawan 1 per x yang melalui asalan dan berkecerunan positif. Okey, jadi untuk kedua-dua graf ni murid-murid, apa yang sama adalah hubungan antara dua pembalik ubah iaitu y dan x. Kita boleh katakan kedua-duanya ialah y berkadar songsang dengan x. Untuk itu, cikgu harap murid-murid sudah faham tentang bentuk-bentuk graf dan tafsirannya. Sekian sahaja. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.